Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syafzan Johari dan ini agenda Awani. Masih lagi kita memperingati tragedi MH17 dan antara perkara terbaru yang terjadi pada hari ini ialah di mana setelah lebih 10 hari akhirnya pimpin kumpulan pemisah pro-Rusia Alexander Borodai membenarkan pasukan polis antarabangsa untuk memasuki lokasi nahas MH17 dan keputusan itu diambil bagi memberi ruang kepada pasukan penyiasat antarabangsa melaksanakan siasatan menyeluruh ke lokasi nahas. Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan memberitahu Borodai memberi kebenaran berkenaan pada Ahad susulan perjanjian awal dicapai antara beliau dan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Dan Najib juga sudah maklumkan perkara berkenaan kepada Perdana Menteri Belanda dan juga Perdana Menteri Australia. Dan itu akan kami bincangkan secara lebih mendalam dalam agenda Awani pada malam ini. Bersama kita di studio ialah Dr. Anthony Rogers iaitu Ketua Jabatan Antarabangsa dan Pengajian Strategik Universiti Malaya. Selamat datang, Doktor. Jadi seperti yang saya bacakan sebentar tadi, di mana hari ini masih lagi ada perkembangan terbaru di mana pemimpin puak pemisah sudah memberi kebenaran untuk pihak polis, termasuk polis dari Malaysia, berada di kawasan lokasi nahas bagi menjaga mengawal keselamatan pihak OSCE bagi mengadakan siasatan lanjut. Jadi segalanya sukar untuk dicapai sampai ke saat ini kalau tidak bukan kerana cara Malaysia berdiplomasi dengan pasukan dengan pihak peganas. Pertama sekali, apakah kekuatan kita yang tidak ada pada Rusia, yang tidak ada pada Australia, yang tidak ada pada Belanda, yang tidak ada pada negara-negara Eropah lain maupun Amerika Syarikat, sehingga kita boleh meminta broker perjanjian dengan pihak peganas ini, Doktor? Okey, terlebih dahulu terima kasih pada pihak Astro Awani atas kesudian untuk menjemput saya pada malam ini untuk membincangkan mengenai tragedi MH17. Okey, berhubung dengan soalan yang saudara kemukakan, kita kena lihat dari dua sudut. Sudut pertama adalah dari sudut dalam dan sudut luar. Okey, ataupun faktor menarik dan faktor menolak. Alright, faktor yang menolak kumpulan pemisah pro-Rusia ini yang diketuai oleh Alexander Borodai, okey, mereka sudah pun mendapat kecaman antarabangsa mengenai tragedi MH17. Alright, mereka telah mendapat kutukan masyarakat antarabangsa termasuk Rusia sendiri. So mereka sudah menghadapi keadaan yang sulit. Maka mereka mahu berusaha untuk membersihkan nama mereka. Maka mereka sudi untuk bekerjasama dengan pihak luar untuk memastikan mayat-mayat itu dapat dikeluarkan dan juga memulangkan kotak hitam serta membenarkan satu safe passage ke kawasan tragedi dan yang terkini membolehkan pasukan polis misalnya untuk mengawal kawasan tersebut. So mereka mahu memulihkan imej mereka yang semenjak berlakunya tragedi tersebut mendapat kutukan antarabangsa. Itu faktor yang menolak. Dan faktor yang menarik adalah mereka mahu memilih satu pihak yang mana mereka boleh bekerjasama. Dalam keadaan ini, mereka tak boleh bekerjasama dengan Ukraine kerana Ukraine merupakan musuh ketat mereka. Itu secara logikal. Mereka tidak akan bekerjasama dengan Ukraine dan Ukraine juga tidak mahu bekerjasama dengan mereka. So pilihan yang satu lagi adalah bekerjasama dengan Rusia, tetapi mereka tidak mahu berbuat demikian kerana dan Rusia juga tidak mahu bekerjasama kerana ini akan lagi mungkin menyulitkan keadaan tersebut. So mereka memilih Malaysia. Okey, Malaysia kerana kapal terbang yang ditembak itu ataupun kapal terbang yang jatuh itu adalah milik Malaysia. Dan dalam faktor yang seterusnya adalah imej Malaysia sendiri. Okey, Doktor, dan pada hari ini juga dilaporkan bahawa pasukan penyiasat sepatutnya akan ke lokasi nahas, tapi terpaksa tergendala ataupun niat mereka untuk ke lokasi nahas itu terpaksa ditangguhkan atas faktor-faktor keselamatan. Dan bercerita lanjut mengenai hal ini ialah wakil Astro Awani di Donetsk iaitu Jennifer Glaus. Hello Jennifer. Jennifer? Yes. Jennifer, you are now on Skype. Jennifer, all right.
I was told that the Australian and Dutch expert were unable to visit the crash site today due to some problems. You were saying that a village 20 kilometers near to the crash site was taken over by the Ukraine forces. Can you elaborate on that? Well, yeah, the observers and experts, Dutch police and Australian police arrived here and were hoping to go to the site. They waited around, they had their flak jackets on, they were in their vehicles ready to go, but they spoke about the situation, they talked it over and looked at maps with the separatists in charge of the area. They spoke to some people on the ground and decided that it was just not safe. They said the roadway to the site was not safe, and also there are reports of fighting around the site. We understand that Ukrainian forces are retaking some villages that surround the crash site. It is a very, very large crash site. So the OSCE determined that these unarmed observers and experts and police, it wasn't safe for them to go to the site today. They say they will try again. They'll reassess the situation and try again tomorrow. And was on the ground, because we also received reports that there are items or evidence from the crash site were moved. And you told us earlier that, for instance, wallets and bank cards were moved from one site from one place to another place. Can you elaborate on that as well? That's right. Now, we get these reports. I've been on the site myself, and it's clear that some of the personal belongings, some of the suitcases have been opened, have been rifled through, including one suitcase that I saw that belonged to a member of the, apparently belonged to a member of the Malaysian Airways team. The suitcase had a Malaysian Airways logo on it, and it clearly had been emptied by somebody on the ground. The OSCE, who's been on this site for more than a week, says it's seen evidence, unusually, of things being returned to the site. So they see credit cards and documents that they hadn't seen before in areas that they'd visited, areas they visited several times, that clearly have not been out in the hot summer sun here for a week. So certainly determination that things have been moved back and forth. Now today, the rebels announced that they have sent by train suitcases, luggage, and personal effects of many of the passengers to Kharkiv. That is in Ukrainian-controlled territory, and that is where Dutch experts are repackaging those things and sending them back to the Netherlands. How difficult going to be for the Australian and the Dutch investigators, since the evidence had been jeopardized? I think it is going to be a very difficult investigation. We're not exactly sure how they're going to be able to go forward. It's a very, very difficult time right now. The fighting has clearly intensified over the last 24 hours. The Ukrainian military very, very much on the offensive, and that's going to make any investigation difficult. The crash site would have been difficult to investigate anyway because of the high grass, because of the way that it's scattered so far across the Ukrainian countryside, but now that countryside very much a battle scene, certainly on the edges of the crash site. Even though the Ukrainian military had said it would be a no combat zone, certainly there's fighting going on, and so very, very complicated days ahead for the Dutch and Australian investigators who are already here in Donetsk, and for the Malaysian investigators who are hoping to come next week. And the separatists appear to wanting to clear out all the debris as soon as possible. Why do you think that they are becoming more anxious and want to quickly clear everything up? Well, I think that they're very distracted right now with the military activity that's going on. It takes a lot of manpower to facilitate international observers onto the site. And at the site itself, the local people want to get on with their lives. We see farmers with large combine tractors there actually mowing their fields around pieces of the Malaysian Airlines flight that have fallen in their fields. So I think the separatists would like to get all of this out of their way. They have the Ukrainian army
army on the advance. It's a distraction for them, frankly. They feel as though they're trying to facilitate as much as they can. They say they welcome any international observers, but they have said that they would like to see in the next week or so the debris cleared. They say then after that they can't guarantee its security, its safety. Not that much of it's secured at all, but certainly I think trying to get this international effort going. And it's not going to be an easy international effort. Some of the pieces of the plane are very large, are going to require heavy lifting equipment to get them out of where they are and then to moved possibly to the train station where they can be taken. We're not exactly sure what the investigators even want to do, whether they plan to reconstruct the plane. And last but not least, I was made to understand that there might be some remains of human body, victims of MH17, still at the crash site. Do you know how or when can this human remains can be recovered and be moved to Netherlands? Well, the investigators I've spoken to here say that is a big priority for them to recover the human remains, but they weren't able to get to the crash site today. They're not sure if they'll be able to get to the crash site tomorrow. We did see actually separatists and local officials in the site yesterday walking some of those fields, but the grass in some places is waist high. The sunflowers are waist high. Things could be anywhere, and it's really unclear whether there's anybody totally responsible for recovering those bodies and a process in place, how to repatriate them. What was done in the past was they were sent by train to Kharkiv and repatriated. It's not even clear how many remains are left. Certainly, observers who've been in the field for the last few days say they've seen signs that there are still some remains, but the investigators couldn't get to the site today. The battle is growing ever closer to the crash site, and that's going to complicate things as they try to find anyone who perhaps may be left behind. Bodies were scattered across many kilometers of the Ukrainian countryside. Well, we hope that the investigators can and will be able to go to the crash site tomorrow, perhaps, and we'll wait for more reports from Jennifer Glass. Thank you very much, Jennifer Glass, Wakil Awani di Donetsk. Baiklah, kita rehat dulu. Jumpa lagi selepas ini. Masih bersama agenda Awani bincangkan mengenai strategi diplomasi Malaysia. Baiklah, Dr. Roy. Sebentar tadi Dr. Roy kita bincangkan mengenai bagaimana MH17 itu merupakan pesawat hak Malaysia dan ia menjadikan Malaysia berkepentingan di mana pihak pemisah menghubungi kita sebagai pemilik MH17 ataupun pihak pemisah sedia untuk berkomunikasi dengan kita sebagai pemilik MH17 dan kemudiannya menyelesaikan beberapa perkara penting, antaranya mengutamatkan 3 perkara dalam perjanjian utama itu. Dan lagi kalau dalam satu bidang, dalam satu sisi lagi di mana Malaysia sentiasa mengambil pendekatan pendekatan bebas, not aligned, yang tidak memihak kepada mana-mana pihak. Adakah ini menyebabkan Malaysia orang kata di kedudukan yang sesuai untuk menyelesaikan isu ini? Satu, seperti yang saya sebut, Malaysia pemilik kapal terbang tersebut. Kedua, imej Malaysia itu sendiri. Semenjak dahulu lagi, Malaysia mempunyai dasar luar yang bersifat berkecuali dan neutrality. Dan ini sudah pun mendapat pengiktirafan daripada masyarakat antarabangsa. Alright. So atas sebab sedemikian, kumpulan pemisah ini telah mereka lebih sudi untuk berbincang dengan Malaysia berbanding dengan negara-negara yang lain termasuk Belanda, walaupun ramai penduduk Belanda yang terkorban ataupun lebih-lebih lagi Amerika Syarikat. So sifat Malaysia, dan selain daripada itu dasar proaktif yang telah diambil oleh kerajaan Malaysia di bawah kepimpinan Datuk Seri Najib setelah tragedi ini berlaku, di mana seperti Menteri Luar
telah pun dihantar ke Ukraine sendiri untuk selain daripada itu Menteri Pengangkutan juga telah berangkat ke situ. So sikap proaktif kerajaan Malaysia ini. So ini telah pun mendapat keyakinan daripada baik kerajaan Ukraine maupun puak pemisah itu. Dan Malaysia sudah mempunyai track record yang memainkan peranan sebagai pihak pengantara. Lihat saja di rantau Asia Tenggara sendiri. Misalnya konflik di selatan Filipina. Malaysia telah memainkan peranan sebagai pihak pengantara. So Malaysia memang ada track record ataupun mempunyai pengalaman dalam bidang perundingan dan diadakan secara senyaplah, tidak secara besar-besaran, terbuka. Media antarabangsa memuji tindakan Perdana Menteri. Tetapi adakah Dr. bimbang ada pihak yang mungkin akan menuduh kita sebagai mengiktiraf pihak pemberontak? Okey. Soal mengiktiraf atau tidak mengiktiraf itu sepatutnya tidak menjadi satu isu kerana ini kita meminta supaya mayat-mayat itu dikembalikan. Alright? Kerana tragedi ini adalah satu tragedi yang luar biasa. Mengapa saya kata luar biasa? Kerana jika dibandingkan kes-kes yang terdahulu, misalnya 31 tahun yang lalu, pada 1983, kapal terbang Korea 007, ini bukan James Bond, 007 yang ditembak jatuh oleh pihak Soviet Union, itu sangat jelas. Dan keadaan adalah kita sedar bahawa kapal terbang itu ditembak jatuh dan pihak yang bertanggungjawab adalah Soviet Union. Tapi hari ini kapal terbang itu jatuh di kawasan Ukraine. Kalau Ukraine tidak dilanda dengan masalah konflik dalaman, itu tak ada masalah. Kita boleh berurusan dengan Ukraine. Tetapi sekarang Ukraine sendiri telah pun berpecah dalam dari sudut di mana kawasan nahas itu terjadi di bawah kekuasaan kumpulan pemisah. Suka tak suka kita terpaksa bekerjasama, berinteraksi dengan kumpulan sedemikian. Jadi bergerak ke hadapan, kita akan bincang dalam blok ketiga nanti, di mana terbaru berlaku beberapa hari lalu di mana keseluruhan kabinet Ukraine letak jawatan. Dan bagaimana kita nak menyelesaikan isu ini dengan terjadinya perkara seperti ini di Ukraine dan dengan anggota keselamatan kita sudah berada di sana. Jadi apa hala tuju strategi untuk menguruskan bencana ini? Kita akan bincang selepasnya. Masih bersama agenda Awani, kita juga bersama dengan Dr. Anthony Rogers. Kita ada 4 minit lagi, Doktor. Doktor, dalam sebuah negara yang bergolak seperti Ukraine, pergolakan dari sudut aktiviti ketenteraan yang tidak aman, kemudiannya dari sudut politik juga tidak aman. Minggu lepas, awal minggu ini, keseluruhan kabinet letak jawatan, keseluruhan kabinet Ukraine letak jawatan. Jadi, menguruskan bencana ini bergerak ke hadapan. Apa pandangan doktor? Okey, konflik ini adalah satu yang sangat rumit kerana dia melibatkan pihak kumpulan pemisah dengan kerajaan Ukraine. Tapi apa yang pasti sekarang adalah kita mesti menunggu hasil siasatan daripada pihak yang bebas mengenai siapakah yang benar-benar bertanggungjawab terhadap serangan tersebut yang menyebabkan kapal terbang itu jatuh. So setelah hasil siasatan itu, barulah kita boleh mengambil tindakan berdasarkan undang-undang antarabangsa. Dan saya percaya Putrajaya, seperti mana yang kita sedia maklum sewaktu perbahasan di Parlimen, Perdana Menteri telah pun mengatakan bahawa Peguam Negara AG telah pun dimaklumkan untuk membuat persiapan dari sudut undang-undang antarabangsa, apakah tindakan yang boleh diambil oleh kerajaan Malaysia.
Tapi sehingga hasil siasatan itu selesai ataupun agak sukar untuk kita nak membuat apa-apa tindakan. Selain hanya sekadar spekulasi siapakah yang bertanggungjawab dan sebagainya. Right? Yeah. Ketika ini pihak Eropah OSCE yang mengendalikan siasatan di tapak kejadian. Adakah mungkin pihak ataupun pihak-pihak lain yang boleh turut sama membantu mempercepatkan siasatan? Okey. Kerana dalam keadaan yang konflik seperti mana yang kita dapat saksikan daripada perbualan saudara dengan Jennifer tadi, keadaan yang tidak menentu, yang masih bergolak ini menyukarkan pihak yang luar untuk masuk ke medan tersebut untuk membantu, dan ini amat membimbangkan kerana bukti-bukti yang ada itu mungkin akan tercemar ataupun diganggu. Okey, kemudian apabila pihak luar untuk datang untuk nak membuat pemeriksaan, mungkin bahan-bahan itu sudah pun tercemar ataupun dialihkan. So ini yang amat membimbangkan. Dan ada kalanya pihak yang benar-benar bertanggungjawab itu sukar untuk dikenal pasti. Adakah mungkin terjadi apabila kita tidak dapat kenal pasti pihak yang bertanggungjawab? Saya harap dalam zaman moden sekarang mungkin kita dapat mencari kepastian. Okay, berbanding katakan 30 tahun yang lalu apabila Korean Airlines yang telah ditembak jatuh. Tapi itu memang clear. Itu memang clear. Tapi orang yang komander di kawasan tersebut yang memberi arahan, tidak apa-apa tindakan diambil, malahan beliau telah dinaikkan ke pangkat jadi ketua Angkatan Tentera Udara Rusia satu ketika dahulu. So kita berharap sejarah tidak akan berulang. Apa jua sekali kita berasa sedih dan ucapkan takziah pada keluarga kita juga doakan yang terbaik untuk usaha pihak penyiasat bagi masuki kawasan siasatan, kawasan Nahas esok, di mana mereka akan cuba untuk di mana pihak siasatan Australia, penyiasat Australia dan juga Belanda akan cuba untuk masuki kawasan Nahas esok sekali lagi, di mana hari ini mereka gagal masuk atas sebab-sebab keselamatan, dan juga pada hari Rabu minggu hadapan sepasukan 68 anggota polis akan dikerahkan ke Donetsk ataupun lebih spesifiknya, lebih terperincinya itu di lokasi Nahas bagi mengawal atau bagi mengadakan kawalan keselamatan bagi memberi laluan kepada siasatan yang lebih menyeluruh. Baik, terima kasih Dr. Roy kerana bersama kami hari ini, dan sebarang cadangan hantarkan ke media-media sosial platform kami. Anda juga boleh menonton kami secara langsung di astrawani.com. Saya Syafzan Johari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Thank you.